有一天，我会再遇见他，这个我爱着的人。他看起来强壮有力，这个我爱着的人。如果再遇见他，我一定会和他厮守，这个我爱着的人。Morning. My name is Faye. I just joined the service. I'm sorry I haven't read your file. Can you please update me about your case? What happened to Officer Lee? I don't know. I heard he left the service and immigrated. What a pity. I've seen the good ones come and go. The nicer ones come and say goodbye. Some even bring a photo of their family. Who knows? We might meet again on the other side. Anyway, you don't sound like a local. You seem to be like you're from across the straits. Yes, I was from Malaysia, but I'm now a local, naturalized. Jadi kita bolehlah bicara dalam bahasa kebangsaan. Saya lebih selesa begitu. Boleh juga, tapi saya kurang fasih. Tak apa. Dah berpuluhan kali saya mengulangi cerita ini. Semuanya sudah ada dalam fail. Yang penting, you faham maksudnya. Terima kasih. Sama. Biasanya tahun genap ceritanya romantis. Tahun ganjil ceritanya sinis. Tapi untuk tahun ini saya buat pengecualian untuk CV. Tahap mulanya tahun 1965. Saya 20 tahun, Sufi 19 tahun. Kami sama sekolah di Ipoh. Saya gagal tahun akhir, jadi perlu buat ulangan. Saya ini si setan, si pelawak, si pelamun. Sufi si pendiam, lemah lembut. Terang bulan di pinggir kali, buaya timbul
disangkalah mati. Jangan percaya mulutnya lelaki, berani sumpah tapi takut mati. Lepas makan, aku sering menghantar Sufi pulang ke rumahnya. Bapak Sufi toke kedai ubat Cina. Bapak Sufi biasanya tidur atas bangku di depan kedainya, berselimutkan surat khabar Cinanya. Jadi kami terpaksa senyap-senyap mengintip untuk naik ke atas. Selalunya Mak Sufi sudah pun menyediakan teh herbal untuk kami. Tapi kali ini ada sesuatu yang tak kena. Mak Sufi duduk termenung menunggu kepulangan Sufi. Dan Sufi suruh aku menantinya di tepi kali. Waktu aku turun tangga, Bapak Sufi panggil aku untuk menghampirinya. Dia berbisik di telinga aku. Bulu roma aku berdiri. Tapi aku tak begitu paham artinya ketika itu. Lamunan remaja aku mula berkecai bila keluarga Sufi berpindah ke Singapura. Aku marah kenapa negara harus berpecah. Yang difikirkan cinta monyet itu semakin menggigit. Tak lalu makan, tak lena tidur. Tangisan aku diterangi cahaya bulan Ogos. Aku kebuntuan. Tapi aku tak mahu seperti pungguk rindukan bulan. Aku berkeputusan menyeberangi selat mencari cinta.
他会看着我，笑着，我怎么会不懂呢？然后他会牵着我的手，尽管有些乱了头绪，但我们都了然于心。Aku sebatang kara di Singapura. Bapa aku suruh aku cari makam Habib Noh. Katanya di sana ada orang yang boleh tolong. Pada siang hari aku mencari sufi. Malamnya balik ke makam untuk berteduh. Lepas 2 minggu duit aku hampir habis. Aku kena cari kerja. Waktu itu aku bertemu dengan seorang wanita bernama Salmah yang sering datang ke makam untuk berdoa akan kepulangan suaminya. Salmah wanita beranak 4, hidup merempat. Tapi dia ajak aku tinggal bersamanya. Teman-teman Salmah sering membantu mendidik anak-anaknya. Aku pun tolong juga sedaya yang boleh. Aku meminta tolong kawan-kawan Salmah untuk mencari sufi. Ada seorang mungkin antara mereka yang kenal bapa sufi. Dengan pertolongan kawan-kawan Salmah itu, aku dapat kerja sebagai wartawan di akhbar Melayu. Gajinya tak seberapa, tapi ia membuka peluang bagi aku untuk mencari sufi. Nah, aku semakin mengharap sekarang akan dapat bertemu dengan sufi. Tak lama lepas itu, aku menjadi rakyat Singapura. Aku semakin berkawan dan semangat aku semakin naik dan aku semakin berani mengharapkan akan dapat menempah hidup baru dengan sufi. Begitulah kisah kedatangan aku ke tempat ini. Sebagai wartawan, aku cuma ikut perintah. Sebagai manusia, aku ikut hati dan naluri. Aku cuba mencari yang benar, yang wajar. Tapi yang disangkakan kawan akhirnya mengkhianati.
Ada sesiapa yang datang melawat? Selama 20 tahun, ibu dan bapa aku datang 4 kali. Lepas bapa aku meninggal, ibu sudah tak larat lagi. Lepas itu kami cuma menyurat sampai dia pula meninggal. Yang paling kerap datang ialah Salmah. Dia beritahu Oden yang aku ini adik angkat dia. Kali terakhir Salmah datang, dia menangis kuat. Selama 17 tahun dia berdoa untuk kepulangan suaminya. Tapi sekarang dia sudah balik ke Semenanjung bersama keluarganya. Dari Salmah jugalah aku dapat tahu yang Sufi dan keluarganya telah berpindah ke China untuk menyertai revolusi. Aku kesal tak sempat berjumpa dengan Sufi sebelum dia pergi. Tapi sekarang wajah Sufi tetap bermain dalam benak fikiranku.他会建造一个家，我们2个人的家。从此我不必再徘徊。谁会呢？你会吗？我会一直在这里等待这个我爱的人。Kalau revolusi itu beranak, dia pasti sudah seusia dengan kamu, tak? Terima kasih, Encik. Boleh saya panggil Pakcik? Actually, I nak memberitahu sesuatu. Sufi tidak pernah melupakan Pakcik. Dia confused antara hajat hatinya dan kehendak ayahnya. Semasa ibu ada lagi, dia selalu bercerita tentang storynya di ibu. Ibulah yang hantar saya belajar di Malaysia. I ingat, she hoped we would meet one day.
Ya, aku faham. Sudahnya Sufi lebih tabah dari aku. Datuk kamu pernah berbisik, ikut hati badan binasa. Tapi aku tak pernah menyesal ikut hati aku. Rasa kita patut meraihkan pertemuan ini. Ayo, kita mari. Cinta sememangnya buta, tak membezakan warna, bangsa atau agama, darjat atau usia. Tapi masih ramai yang lena, buta pada helah mereka yang mendagangkan duka atas nama yang esa. Haruskah ku memilih antara keruh jernih, antara benci kasih, bila kebenaran disisir ke tepi, ke tepi. Mungkin tak berilmu sepadan denganmu, tapi jangan sangka aku mudah dikeliru. Dan haruskah